Dua cubaan menyeludup daun ketum di Kedah digagalkan. 9 Julai lalu, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Malaysia Zon Maritim Kuala Kedah mematahkan cubaan penyeludupan menyusup keluar sebanyak 1 tan daun ketum ke negara jiran melalui jalan laut. Pengarah Maritim Negeri Kedah dan Perlis Laksamana Pertama Maritim Muhammad Zawawi Abdullah berkata, daun ketum bernilai sebanyak RM180,000 itu merupakan rampasan daun ketum terbesar dibuat Maritim Malaysia pada tahun ini. Semua hasil rampasan termasuk boat fiber dan enjin dianggarkan bernilai RM235,000. Suspek bagaimanapun berjaya melarikan diri selepas menyedari kehadiran pihak berkuasa. Dalam satu lagi operasi oleh sepasukan polis dari Balai Sungai Tiang dan Pendang pada 7 Julai lalu, cubaan seorang lelaki untuk membawa daun ketum ke Lembah Kelang menggunakan trela menemui jalan buntu. Pemandu lori berusia lingkungan 30 tahun ditahan bersama 2.1 tan daun ketum di Pendang. Ketua Polis Daerah Pendang DSP Arif Syam Hamizah mengesahkan ia merupakan rampasan daun ketum terbesar di daerah itu setakat ini. Jadi kita dapati suspek cuba mengaburi pihak polis dengan memasukkan daun ketum ke dalam kotak dengan berpendapat bahawanya kita tidak dapat mengesan bahawa aktiviti salah dilakukan oleh suspek. Siasatan awal mendapati suspek diupah RM7,000 oleh seorang pengedar ketum di kawasan Sungai Tiang untuk dihantar ke Plaza Tol Sungai Buloh. Suspek kini ditahan reman untuk siasatan lanjut.